Four, blue, four, five,
complete. Set. 4, 24. It's good.
God!
for? Complete. Set. 24. Complete. Set. 36. Green. Four. Green.
Incomplete. Set. 5. 30. 6. Incomplete.
4. Red. 30. 4. 30. 4. Incomplete. Set. 30. 4. Blue. 4. Good.
25. Hut. 26. Hut. Four, blue, 35. Complete.
24, 24. Red!
4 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
Incomplete. Complete. Six, 35, 4,
34, hut! Four. It's good.
34, 24, hut! Four.
Incomplete. Set. 24. Hut. Four. Hut.
It's good. Complete. Incomplete. Interception.
34. Incomplete. Set. Blue. Red. Green. 20. What? Complete.
4, 24, red, 40. Blue, 5, blue, 5, 36, blue,
4. Incomplete. Set. Hut. 35. Blue. Complete. Set. 34. 35. Red. 30. Hut. Five. 30.
35, 36, red, 4, 26, but... Complete.
Incomplete.
20.
complete.
complete. Set. Hut. 24. 25. Hut. Complete. Set. Blue. 36. 4. Hut. Interception. It's good. It's good. Five, 25, 4, put!
34. Incomplete. Set. 25. 4. 24. Complete. Set. 34. Incomplete.
Incomplete. No good. Set. 24. Six. Hut. It's good.